Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan menyebut perkataan-perkataan yang berkaitan dengan nama-nama tempat di kawasan sekolah. Selepas itu, kita akan membaca perkataan beserta dengan ismu isyarat yang akan kita gunakan, iaitu penggunaan kata tunduk. Selepas itu kita akan memberi maksud kepada perkataan-perkataan yang berkaitan dengan nama-nama tempat di sekolah, dan kita akan menyebut, membaca di dalam bahasa Arab. Baiklah, perkataan pertama untuk hari ini iaitu fina'un, mat'amun, hammamun, mal'abun, faslun, musalla. Jadi pada hari ini kita akan menghafal 6 nama tempat di dalam kawasan sekolah dalam bahasa Arab. Jom kita teruskan pembelajaran kita sekarang. Pertama, fina'un. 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 Fina'un ialah dataran ataupun laman. Di dalam kawasan sekolah mesti terdapat dataran ataupun laman. Biasanya dataran ataupun laman ini digunakan untuk membuat perhimpunan pagi ataupun untuk dijadikan parking kereta. Jadi dataran ataupun laman dalam bahasa Arab ialah fina'un ataupun fina. Baiklah murid-murid, kita pergi kepada perkataan yang kedua. Baiklah, perkataan yang kedua iaitu mat'amun. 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 Mat'amun bererti kantin. Kantin, sebagaimana murid-murid tahu bahawa tempat murid-murid membeli makanan dan tempat murid-murid makan. Jadi, tempat membeli makanan dan tempat makan di sekolah disebut ataupun dinamakan kantin. Dan kantin dalam bahasa Arab ialah mat'amun ataupun mat'am. Kantin, mat'am. Baiklah, tengok kepada perkataan yang ketiga iaitu hammamun. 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 Hammamun seperti dalam gambar ini ialah tandas ataupun kita panggil juga sebagai bilik air. Tandas ataupun bilik air memang terdapat di sekolah. Mesti ataupun wajib ada di dalam kawasan sekolah. Tandas di dalam bahasa Arab ialah hammamun ataupun hammam. Baiklah murid-murid, kita tengok kepada perkataan seterusnya. Mal'abun. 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 Mal'abun bererti padang. Padang, sama ada padang bola sepak ataupun padang untuk balapan, kita panggil sebagai mal'abun. Padang, mal'ab. Padang, mal'ab. Mal'ab bererti tempat bermain. Mal'ab bererti tempat bermain, iaitu padang. Daripada perkataan la'iba. La'iba bermain. Mal'ab tempat bermain. Tengok kata seterusnya. Faslun. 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 Faslun bererti bilik darjah ataupun kelas. Bilik darjah ataupun kelas. Boleh melihat gambar. Di dalam bilik darjah ada kerusi, ada meja,
ada tingkap, ada lansir dan sebagainya. Jadi, bilik darjah ataupun kelas di dalam bahasa Arab dipanggil faslun. Faslun. Baiklah, kita tengok seterusnya perkataan musalla. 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 Musalla berarti surau ataupun kita sebut musalla. Bukan masjid. Kalau masjid, binaannya besar. Ini adalah kecil. Jadi, tempat sembahyang yang kecil ini kita panggil surau ataupun musalla. Jadi, surau, musalla. Musalla, musalla. Jadi, sama. Musalla ataupun musalla dalam bahasa Arab, musalla dalam bahasa Melayu, kata pinjaman yang kita pinjam daripada perkataan Arab. Jadi, orang Melayu panggil surau. Baiklah, murid-murid. Baiklah. Kita guna soalan ma haza. Ma haza. Maksudnya, apa ini? Jadi, jawapan dia fina. Jadi, kita tambah ini. Apa? Hadza fina'un. Hadza fina'un. Jadi ini dataran. Penggunaan hadza untuk fina kerana fina adalah muzakkar ataupun bersifat dengan sifat lelaki, tidak ada ta marbutah. Maka digunakan hadza. Bukan hadhihi. Sebab hadza dan hadhihi maksudnya sama, iaitu ini, tetapi hadza digunakan untuk perkataan yang muzakkar, iaitu tidak ada ta marbutah. Jadi jawapan di sini ialah hadza fina'un. Kerana soalan pun ma hadza. Jadi hadza fina'un. Apa ini? Ini dataran. Baiklah, kita tengok seterusnya. Ma hadza, apa ini? Jadi apabila digunakan soalan pun gunakan hadza, maka jawapan pun mesti hadza. Jadi hadza mat'am. Hadza mat'am. Ini kantin. Ma hadza, apa ini? Hadza mat'am. Ini kantin. Baiklah murid-murid, kita lihat lagi. Ma hadza, apa ini? Gambar apa? Okey, gambar tandas. Jadi apa dia? Hadza hammamun. Hadza hammamun. Ini tandas. Baiklah, kita lihat pada gambar seterusnya. Ma hadza, apa ini? Gambarnya apa? Gambarnya padang. Jadi jawapan dia hadza mal'abun. Hadza mal'abun. Ini padang. Baiklah, kita tengok seterusnya. Ma hadza, apa ini? Gambar apa? Ada kerusi, ada meja, ada lansir. Dah dapat. Okey, dah dapat. Okey, jawapan dia hadza faslun. Hadza faslun. Ini bilik darjah. Okey. Baiklah murid-murid, kita lihat kepada gambar yang terakhir. Ma hadza. Ma hadza, apa ini? Tengok gambar macam tempat orang semayang, nampak macam masjid. Jawapan dia hadza musalla. Hadza musalla. Ini surau ataupun ini musalla. Jadi murid-murid, apa yang kita belajar tadi semuanya adalah perkataan yang bersifat lelaki ataupun muzakkar. Jadi penggunaan ismu isyarat hadza itu digunakan sesuai untuk perkataan-perkataan yang muzakkar ataupun bersifat lelaki, di mana perkataan tersebut tidak masuk ta marbutah ataupun tidak ada ta marbutah di akhir kalimah. Baiklah. Itu saja untuk hari ini. Saya harap murid-murid dapat faham, dan sekiranya masih lagi kurang faham, murid-murid boleh mengulang tayang, melihat kembali video yang saya masukkan ke dalam channel The Fazakir ini. Jadi sekadar ini sahaja untuk kali ini. InsyaAllah kita akan berjumpa di lain waktu. Saya sudahi dengan lafaz mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan. Wa ilal liqa.